干面汤。Thank you.
地里面有设防，所以这样的话会有一点点有一些变化。
对呀、哦。
Mundur 4 jam siang. Kau jam puang, kau berangkat. Ini mundur 4 jam siang, kau jam puang. Ah, ini kau sudah tidak. Oh, di Pekan Baru 4 jam.这样乱。这些啊
Tahu salah laju betul. Tak usah lari. Tunggu, tan. Tan sing, awak itu cuci hong sing bapa ke? Naik mobil, oh. Jauh biji ya. Bapa naik mobil. Terang. Ini adalah pemakaman Tionghoa. Umban Sari. Yayasan Sosial Pancabakti Abadi Pekanbaru. Jenazah baru tiba dari Dumai. Mau dikremasi di sini. Thank you.
berangkat ke Malaysia dia. Kim tu juga tak? Ini pun tak usah. Ini pun. Lu nak Kim ada kan? Dia pergi aja. Dah. Kali ni kali nak dekat sini. Dia kan? Yo, bye bye. Kalau enggak naik aja dalam, dia bawa mobil sendiri kok. Thank you.
Thank you.
出来。要放到这呢。放出来，我刚才不了哈。对呀，他不是这个怎么的？